Perubahan tabung kesihatan negara dikaji bagi menambah baik pembiayaan penjagaan kesihatan. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, tabung tersebut akan mengumpulkan dana daripada pelbagai sumber. Ini bagi membantu orang ramai susulan pelaksanaan pembayaran bersama produk insurans dan takaful perubatan yang diperkenal Bank Negara Malaysia BNM. The Ministry is exploring the establishment of National Health Fund to improve healthcare financing. This fund will pool resources from various sources including tax revenue and non-tax revenue to ensure efficient and transparent management of healthcare funds. Teks ucapan Menteri Kesihatan dibacakan Pengarah Bahagian Pembangunan Kesihatan Keluarga KKM Dr. Muhammad Safi Ismail.